Oke, barang. Leg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oke, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Woo! Yes, sudah ya. Okey, satu lagi boleh? Last. Okey, itu saja. Belakang. Rekod. Lah, dah habis. Makin rendah ni. Gantung. Corner genting. Corner genting. Gol vertikal ni. Layang corner baiknya. Layang corner. Habis dah. Dah tak laju lah.